wak nai kaca bunyi bu merak wak cau merak rani wak saani yang berbat bu kan merak rani wak cau berbat tu tu nak semua bunyi rabu jiran cak petek kan betul tak kalau semula tak nampak saraka mandi bu kita jiru kibah nak bu kibrang deh melayu melayu tak nampak tak jual mari kita cak buak tak lengah mari kita cak buak tak lengah nak semua masih kan kami ni ambo dak siu orang sewa do bayan wak bayan kan de tiktok tiktok saya wak de kan de